Allah, bab deh. Lah, bab. Oke, deh, bana lah chutney deh, guys. Rose Krishna. Itu subjek sih deh, Rabbit Lasky. This is the tongue of rabbit. Tala jaws deh, itu kayak masti masti. Hello guys, suruh kelas deh, kayak lo. Kayak apa lah, kau kayak apa lah? Rasa mau bawa polis. Kalung sorry terus eh sudah eh hai first bite ini bantuan muntah sih ah stop nih kau. Tak ni test kita weh. Agi deh banana. Oh, macam macam. Sabit ni. Ah, mesti. Bazen, langsung nak kumpulan tu na. Kalau kumpulan betul. Lagi jauh dalam tu lah. Kamera aku ini kan deh. Kamera aku mana? Kamera aku. Bapak kan di sana. Mereka itu kan, kan? Ada macam la, apa? Hei, bro, dalih deh. Dalih. Wah. Ah, mau cari apa? Eh, cari minyak lau. Muka mal dan minyak ini. Ini dah mal. Muka mal dan minyak ini. Di sini saya betul benar. Macam apa? Kami yang ini tu. Ada macam apa? Ada apa? Apa? Ini muka tu. Ah, muka tu. Ada apa? Ada apa? Beli deh. Masa beli deh? Beli dulu, dulu. Mana tap muka? Tap tap tap. Evet, yine neydi? Nerede ki dolara? Tam müsaade. Rabbit will alive the first time kind of it. Over test yazdı. Çabra bana. Kita nak tak ni lembut cara. Nanti tu panas tu, na. Masuk juga, ini masuk juga.
那個。 White pumpkin. Top central. Itu biasa mangkobi mita babre. Top mita lah. Kalau ada di dalam mita. Mita. Hadi muda. Hadi tu. Dua beli na. Itu muda na. Tak kau ni.
Bisa? Oh. Tadi kamu taruh? Bah. Tolong, Hardy. Cepat, cepat. Berapa? Mas dia deh. Sabji itu lah. Ayah. Tahu. First time rabbit case saya naik deh. Keep watching, keep supporting, and thank you so much, everyone. Bye bye. See you in next video.